Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan selamat pagi. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i mursalin wa ala alihi washabbi ajmain. Raditu billahi rabba wa bil islam dinan wa bi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nabi wa rasula. Ya Allah, ya Tuhan kami, peliharalah saudara-saudara kami yang bakal berjihad di Sabah. Peliharalah keluarga mereka, saudara mara mereka, harta benda mereka. Ya Allah, lindungilah kesihatan mereka, kedabahan mereka, kesejahteraan mereka dan keimanan mereka untuk membantu rakyat di Sabah, rakyat Malaysia umumnya dan warga dunia. Ya Allah, melalui usaha-usaha mereka yang tidak seberapa ini, kita harap kita boleh membasmi gejala dan pandemik COVID. Ya Allah, terimalah segala amalan mereka, amalan kami, amalan Imaret dan semua NGO-NGO dan rakyat Malaysia untuk sama-sama kembali kepada keadaan sebelum pandemik COVID.